Assalamualaikum dan hai semua. Pernah tak kamu terfikir dari mana datangnya tenaga elektrik yang kita guna setiap hari dan macam mana cikgu boleh sampaikan pelajaran sains dengan cara yang lebih menarik dan mudah difahami? Dalam video ini, kami akan bawa anda menjelajah dua topik penting iaitu tenaga alternatif dan penggunaan grafik digital dalam pendidikan. Jom kita mula. Baiklah, hari ini Cikgu Ikmal akan berkongsi tentang topik penting iaitu tenaga boleh diperbaharui menjana tenaga masa depan. Apa itu tenaga boleh diperbaharui? Ia ialah tenaga yang dihasilkan daripada sumber semula jadi yang tidak akan habis seperti cahaya matahari, air, angin dan haba bumi. Tenaga ini boleh diperbaharui secara semula jadi. Jadi, ia sangat sesuai untuk digunakan secara berterusan tanpa merosakkan alam sekitar. Baiklah, terdapat beberapa jenis tenaga boleh diperbaharui, iaitu pertama, tenaga solar, iaitu panel solar yang menukarkan cahaya matahari kepada kepada elektrik melalui prinsip fotovoltaik. Dan yang kedua, tenaga angin. Kipas turbin berputar apabila ditiup angin dan menukarkan tenaga kinetik kepada tenaga elektrik. Yang ketiga iaitu tenaga hidro. Air yang mengalir atau jatuh digunakan untuk memutarkan turbin dan menjana elektrik. Tenaga yang keempat, tenaga biojisim iaitu sisa tumbuhan dan haiwan yang dibakar atau diproses untuk menghasilkan haba dan juga tenaga elektrik dan tenaga kelima tenaga geotermal haba dari dalam perut bumi digunakan untuk menghasilkan tenaga elektrik dan yang terakhir iaitu tenaga ombak pergerakan ombak di lautan menukarkan tenaga kinetik kepada tenaga elektrik baiklah terdapat beberapa prinsip fizik yang terlibat iaitu pertama hukum keabadian tenaga kedua penukaran tenaga ketiga tenaga kinetik dan potensi dan yang keempat tenaga haba. Baiklah, kelebihan tenaga boleh diperbarui ialah pertama, mesra alam tidak mencemarkan udara atau air. Kedua, sumber boleh diperbaharui tidak akan habis. Dan ketiga, jimat jangka panjang iaitu selepas pemasangan awal kos operasi akan menjadi rendah. Ta tetapi apa kekurangan tenaga boleh diperbaharui iaitu pertama bergantung kepada cu cuaca contohnya tenaga solar tidak berkesan kepada ataupun semasa hujan kedua teknologi masih berkembang iaitu belum sempurna sepenuhnya dan yang ketiga iaitu kos permulaan yang agak tinggi iaitu pemasangan seperti panel solar memerlukan pelaburan yang besar pada permulaannya kesimpulannya tenaga boleh diperbaharui adalah satu langkah penting ke arah masa depan yang lebih hijau lestari dan bebas pencemaran ia memerlukan sokongan teknologi dan kesedaran kita semua untuk digunakan secara meluas itu saja daripada Cikgu Ikmal. Seterusnya, Cikgu akan memberikan ruang kepada Cikgu Mariam. Terima kasih Cikgu Ikmal. Hari ini saya, Cikgu Mariam akan terangkan secara ringkas mengenai tenaga nuklear berdasarkan infografik yang anda lihat di skrin. Pertama sekali, apa itu tenaga nuklear? Tenaga nuklear ialah tenaga yang dibebaskan semasa tindak balas dalam nukleus atom contohnya melalui pembelahan nukleus dan pelakuran nukleus. Pertama sekali, saya akan membincangkan tentang pembelahan nukleus. Pembelahan nukleus berlaku apabila satu nukleus yang berat seperti uranium-235 atau plutonium-239 membelah menjadi dua atau lebih nukleus yang lebih ringan. Dalam proses ini, sejumlah besar tenaga dibebaskan. Contohnya, dalam reaktor nuklear, tenaga haba yang terhasil digunakan untuk menghasilkan wap yang seterusnya memutarkan turbin dan menjana elektrik ingat pembelahan satu jadi dua tambah tenaga seterusnya ialah pelakuran nukleus ini ini ialah tindak balas apabila dua nukleus kecil dan ringan seperti deuterium dan tritium ber, uh, bercantum membentuk satu nukleus yang lebih besar contohnya helium seperti pembelahan pelakuran juga membebaskan tenaga yang sangat banyak tetapi proses pelakuran hanya berlaku dalam keadaan suhu dan tekanan yang amat tinggi contohnya seperti di dalam matahari ataupun bintang ingat pelakuran akan menjadi dua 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 atom menjadi satu tambah tenaga kesimpulannya terdapat dua jenis tindak balas nuklear utama iaitu pertama pembelahan a uh, nukleus berat membelah dan kedua pelakuran Nukleus ringan bercantum, kedua-duanya membebaskan tenaga yang sangat tinggi dan berpotensi besar dalam bidang tenaga elektrik dan sains. Baiklah pelajar-pelajar, sekarang mari kita lihat bagaimana tenaga boleh diperbaharui digunakan dalam dunia yang sebenar. Adakah Pleasure Tahu Bahawa Malaysia telah memulakan banyak inisiatif termasuklah pemasangan pena solar di bangunan kerajaan, empangan hidro di Sabah dan Sarawak, serta program bayu jisim di Felda. Baiklah para pelajar, itu saja video animasi yang menunjukkan perkembangan dan betapa pentingnya tenaga boleh diperbaharui di Malaysia. Saya harap Video itu dapat membantu para pelajar bagi memahami topik ini. Itu saja dari saya. Saya akan teruskan pembentangan ini kepada cikgu yang seterusnya, cikgu Maria. Baiklah cikgu Ikmat. Untuk hasilkan semua bahan tadi, infografik dan animasi, kami gunakan dua kategori grafik digital iaitu vektor dan bitmap. Vektor sesuai untuk ikon atau logo. Contohnya ikon matahari atau turbin angin. Bitmap pula sesuai untuk gambar sebenar seperti gambar roji tenaga atau suasana dalam makmal. Dalam pendidikan digital, penting untuk guru pilih grafik yang sesuai supaya murid dapat gambaran yang tepat. Bila kita gabungkan kandungan sains yang kuat dengan penyampaian yang kreatif, pembelajaran akan jadi lebih berkesan. Ini membuktikan multimedia bukan pilihan tetapi satu keperluan dalam pembelajaran abad ke-21. Harapan kami, video ini dapat memberi inspirasi kepada guru dan pelajar untuk terus kreatif dalam menyampaikan sains. Terima kasih kerana menonton.